Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syed Yusri bin Syed Isa atau lebih dikenali dengan Mr. Syed. Jom masuk ke kelas Mr. Syed. #ilmu yang diamalkan. Jangan lupa like, share, subscribe channel MrCikgu. Hi kids, today we will learn about renewable and non-renewable energy sources. Sumber tenaga boleh dibaharui dan tidak boleh dibaharui. Energy sources can be classified into renewable and non-renewable energy sources. Observe the chart below. Tahukah kamu, sumber tenaga boleh dikelaskan kepada sumber tenaga boleh dibaharui dan sumber tenaga tidak boleh dibaharui. Perhatikan carta di bawah. Okay. Energy sources, sumber tenaga, can be divided into two. Boleh dibagikan kepada dua. Renewable, boleh dibaharui, and non-renewable, tidak boleh dibaharui. We look at for renewable first. Okay, kita tengok dulu renewable energy boleh dibaharui. A source of energy that can be generated continuously. Sumber tenaga yang boleh dijana secara berterusan dan takkan habis sampai kiamat. Okey, sentiasa ada. Jangan risau, dia takkan habis. Okey, what is the energy? Apakah tenaga-tenaga tersebut? Okey, sun, matahari. The sun is a constant source of energy. Matahari ialah sumber tenaga yang sentiasa ada. Okay, siang malam. Waktu siang dia ada, malam dia, matahari tak ada sekejap. Lepas tu ada semula, sentiasa ada. Wave, ombak. Wave exists naturally. Ombak wujud secara semula jadi. Pergilah ke pantai mana-mana, mesti ada ombak. Cuma kuat ataupun perlahan. Water. Water is always available. Air. Air sentiasa ada di persekitaran. Sebab kita ada kitar air, ada hujan. Okay. Wind. Angin. Wind is unlimited and is everywhere. Angin. Angin tidak terhad dan sentiasa ada. Next. Biomass. Biomass is always available because it exists in natural substances. Biojisim. Okay, biojisim sentiasa ada kerana berasal daripada bahan semula jadi. Macam najis, apa semua tu, benda tu kan sentiasa ada dan sentiasa boleh digunakan. Now we go to non-renewable energy. Okay. Energy sources that are limited and cannot be regenerated. Sumber tenaga yang terhad dan tidak boleh dijana semula. Maksudnya bila guna, dia akan habis dan semakin habis. Apakah tenaga itu? Fossil fuel, bahan api fosil. Fossil fuel will run out in the future. Bahan api fosil akan kehabisan suatu masa nanti. Maksudnya kita punya minyak yang kita gunakan dalam kereta, dalam motor, dalam enjin, minyak petroleum tu akan habis setelah digali akan habis. Sebab itulah sekarang kita ada kereta elektrik, kereta solar untuk menggantikan kereta yang menggunakan minyak. Kita tengok apakah fossil fuel ataupun bahan api fosil yang akan habis. Arang batu. Dulu arang batu kita gunakan untuk
menggerakkan kereta api. Sekarang dah tak ada dah kereta api arang batu, betul tak? Okay, sekarang kereta api menggunakan elektrik ataupun petroleum. Okay, natural gas. Gas masak yang kat rumah kamu tu. Itu pun adalah bahan api fosil ataupun fosil fuel yang akan habis. Okay, petroleum. Yes, petroleum yang kita guna untuk isi minyak kat kereta, kat motor tu kan. Itu pun akan habis. Nuclear substances, bahan nuklear. Nuclear substances such as uranium is limited. Bahan nuklear seperti uranium adalah terhad. Based on the information above, give example of energy sources which are renewable and renewable energy. Why? Berdasarkan maklumat di atas, berikan contoh sumber tenaga yang boleh dibaharui dan tidak boleh dibaharui. Mengapa? Ini sudah terangkan di atas kan? Okay. Using energy wisely. Berhemat menggunakan tenaga. Most of the energy we use today comes from non-renewable energy sources. Kebanyakan tenaga yang kita gunakan pada hari ini berasal daripada sumber tenaga tidak boleh dibaharui. In order to ensure that we have sufficient energy sources in the future, we need to use the energy wisely. Untuk memastikan kita mempunyai sumber tenaga yang mencukupi pada masa akan datang, kita perlulah berhemat menggunakan tenaga. What is the importance of using energy wisely? Observe the situation below. Apakah kepentingan penggunaan sumber tenaga secara berhemat? Perhatikan situasi di bawah. The weather is so hot today. Panasnya hari ini. It will become cooler shortly. Sekejap lagi sejuklah. After 1 month. Selepas sebulan. The electrical bill has risen for this month. A lot of electrical energy was used. Mahalnya bil bulan ini. Mahalnya bil elektrik bulan ini. Banyak tenaga elektrik yang telah digunakan. Bila panas, kita gunakan penghawa dingin, gunakan aircon. Tapi bila hujung bulan, naiklah bil. Okay, look at the second situation. The weather is so hot today. Panasnya hari ini. Okey, dia buka apa tu? Buka tingkap. It will become cooler shortly. After 1 month, selepas sebulan, the electrical bill for this month has decreased. Less electrical energy was used. Murahnya bil elektrik bulan ini. Tenaga elektrik yang digunakan pun sedikit. Nampak tak perbandingan antara menggunakan penghawa dingin dengan tidak menggunakan penghawa dingin? Penghawa dingin bermaksud kita gunakan tenaga yang tidak boleh dibaharui. Dan kita gunakan angin adalah tenaga yang boleh dibaharui dan lebih semula jadi. Why do we need to use energy wisely? Explain. Berdasarkan situasi di atas, mengapakah kita perlu berhemat ketika menggunakan tenaga? To cut cost, menjimatkan bil, menjimatkan bayaran, menjimatkan duit. Betul tak? Kalau kita gunakan elektrik banyak-banyak, semua elektrik, periuk nasi elektrik, aircon, peti sejuk. Tapi itu akan meningkatkan penggunaan elektrik dan bil pun akan menjadi mahal. Tapi kita ada tenaga yang boleh dibarui seperti angin. Angin kena bayar tak? Angin adalah percuma. Next, we look at to the next situation, situation 1. There is a lot of smoke. I can hardly breathe. Banyaknya asap, sesahnya saya nak nafas. Sesak nafas saya.
Okey, tengok kat mana tu. Semua kenderaan bermotor. Semua kenderaan ni perlukan petroleum untuk bergerak, betul tak? Lori, kereta, teksi, van, semuanya menggunakan petroleum dan akan menghasilkan gas-gas dan menyebabkan kita sesak, nafas dan udara menjadi kotor. Look at situation 2. The air is fresh today. Segarnya udara hari ini. Why the girl say like that? Macam mana, sebab apa perempuan itu cakap macam tu? Mereka berjalan pergi ke kerja, menaiki basikal, berkongsi kenderaan dan menaiki kenderaan awam. Maksudnya kuranglah penggunaan petroleum. Maksudnya kuranglah asap-asap di sekeliling kita. Based on the situations above, how can we use energy wisely? Berdasarkan situasi di atas, bagaimanakah kita berhemat dalam menggunakan tenaga? Why is using energy wisely important to the environment? Apakah kepentingan amalan berhemat kepada alam sekitar? Okey, berdasarkan situasi di atas, okey, kita boleh gunakan tenaga secara bijak dengan mengurangkan pencemaran, mengurangkan penggunaan petroleum, duit pun jimat. Okey, untuk persekitaran juga sangat penting kerana bila kurangnya penggunaan bahan petroleum yang menghasilkan asap, kalau kita tak guna, udara pun lebih segar.